Okey, Assalamualaikum. Dengar tak? Dengar, Sir. Ya, yeah, okey. And good afternoon. Hari ini kita akan sambung uh, two topics. Tapi these two topic ni uh, quite short lah. Eh. Uh, tentang uh, masih lagi on resource management. Last week, uh, kita dah cover tentang labor uh, management labor management basically kita fokus on resource smoothing dan juga resource leveling jadi kita dapati macam uh, last week bila kita nak manage uh, labor ni labor ni ialah uh, one of the big component dalam uh, uh, direct cost kita repeat balik what does uh, normally construction cost mean kita panggil value equal to cost plus profit this is very simple formula but very important sebab apa nanti bila kita belajar cash flow kamu kena remember this uh, formula kerana dia ada kena mengenai dengan uh, cash flow calculation satu ialah value value ni maksudnya contract value. Inilah ialah nilai yang biasanya apabila kita masuk tender kita letak ke satu harga. Kalau misalnya pihak klien setuju akhirnya harga tu ialah yang akan digunakan pakai untuk uh, actual contract. Okey. Jadi Bila kita dapat harga kontrak tu, katakanlah harga kontrak tu 10 million sebenarnya dia punya cost mestilah kurang daripada 10 million. Cost yang kita masukkan ialah total cost. Katakanlah contoh 9 million and the rest is what we call profit. Jadi profit ni whatever profit, ni just example je. Kalau 1 million ni dia lebih kurang dalam 10% lah. Biasanya kontraktor bila dia masuk satu tender dia tak letak 10%. Kalau di Malaysia ni dia akan letak mungkin 20% 25% ataupun 30%. Tetapi akhirnya at the end of the day dapat sikit juga sebab isunya isu control. Kita ni ada isu tentang lack of control. Kalau di luar negara, negara-negara maju misalnya, mereka tak letak profit margin that very high. Cukup yang kita panggil reasonable lah tetapi akhirnya katakanlah contohlah kita set kita set profit margin 10%. Tapi oleh kerana dia very good at controlling things at the end of the day dia akan dapat dia punya target profit. Ha, jadi kita ni isu kita ada banyaklah sebab tu uh, pengurusan yang baik itu akan membezakan sama ada kita dapat fulfill kita punya objektif atau tidak. Okey dalam uh, topik yang kedua ni tentang machinery sama juga kita nak zoom in apa isu tentang uh, machinery kemudian acquisition acquisition ni ialah proses mendapatkan machinery uh, kemudian kita akan summary okey economic evaluation, evaluation ni saya tak nak cover uh, kalau sebab dia ada calculation dia jadi it is not part of our class kalau siapa yang dah ambil kelas uh, Option ataupun elective Construction plan Biasanya dia akan belajar tentang benda ni lah Jadi kita tak nak go into that thing Kita just nak konsep dia je Okay sama juga Machinery Cost dia lebih kurang 20 hingga 40% Daripada total Construction cost Sekiranya projek ni projek yang uh, Especially Infrastructure Biasanya dia akan melibatkan banyak machinery, heavy machinery Jadi mungkin komponen machinery tu akan lebih tinggi Berbanding dengan uh, uh, Label Jadi biasanya dalam infrastruktur punya project Yang melibatkan kerja tanah lah, eh, especially Jadi mungkin machinery dengan material Itu je dua komponen yang very high Label tu tak adalah tinggi Macam tu, sebab tu kita bagi range, ni range dia Whatever it is, 20 hingga 40% ni satu satu quantum yang very big. Even kita nak dapatkan profit 10% pun nak kena kerja sampai mati ya, eh, siang pagi petang siang malam in order to maintain the profit margin. Not to mention yang yang bigger value ni. Okay, jadi kita nak lihat apakah uh, isu yang biasanya dikaitkan dengan machinery. Ah, ha, jadi kita lihat dia punya fishbone diagram. Satu isu breakdown. Breakdown ni isu tentang maintenance lah, maintenance. Kenapa dia tak ada maintenance? Satu ialah budaya, culture. Kita ada kita ada yang disebut preventive maintenance. Ada yang dipanggil proaktif lah, ada yang aktif lah, ada yang jenis bila rosak baru repair okay. By right, kita kena allocate certain amount of money uh, Supaya kita ada sentiasa maintenance walaupun benda tu belum rosak Just seperti mana kita beli kenderaan baru Bila kita beli kenderaan baru, dia ada warranty Warranty dia, kita kena servis 1000km Dan dia kadang-kadang, biasanya syarikat kereta ni dia akan bagi free Dan kalau kita tak servis ikut masa pula, dia akan void warranty ha, Jadi itu yang kalau kabut semua orang akan ikut dia punya schedule Tapi selepas habis warranty uh, 3 tahun ke whatever uh, Dah, sudah. Kita pun dah Tak buat regular maintenance. Sepatutnya kita kena teruskan macam biasa Uh, barulah dia tak jadi benda-benda yang yang besar eh. Over usage. Over usage ni maksudnya kenderaan di tapak bina ni dia bukan macam kenderaan di atas jalan raya. Kalau siapa yang pernah buat LI duduk dekat site yang dalam-dalam tu kita bawa motor ke bawa kereta sendiri uh, kita boleh boleh tahulah absorber habis semua rosak within beberapa uh, bulan je nak kena ganti baru tayar dan sebagainya because of dia punya condition lepas tu pula dia guna tanpa henti uh, kecuali mungkin kalau kita kata di Malaysia ni kita ada hari ahad hari tak bekerja tapi kadang-kadang bila berlaku kelewatan kita nak kerja masa hari ahad pun bekerja okey jadi dia akan over usage lepas tu isu unavailability maksudnya no requisition Requisition ni lah perkataan yang kita sebut sebagai mendapatkan bahan tersebut. Jadi dia ada requisition process ataupun prosedur Dan dia ada kalau company yang kita panggil systematic sikit tu dia ada borang-borang dia. Jadi kita nak kena fill in requisition form lepas tu nak kena approve, nak kena submit. Jadi barulah benda tu dia jadi tersusun. Kerana nanti kita nak isu nak buat pembayaran, nak trace bila benda ni sampai dan sebagainya. Memang nak kena ada sistem uh, documentation. Unaware of market availability. Ha, ini pun satu hal. Kadang-kadang bila kita nak pakai, tiba-tiba barang tu ataupun equipment tu tak ada. Kerana sebenarnya kita tak kita tak buat survey dan sebagainya. Kata kalau contoh, Ni mungkin kalau barang-barang yang biasa kita boleh dapat anywhere in Malaysia ataupun kita buat projek di kawasan pedalaman pun ada. Tapi kita boleh imagine lah. Kata kalau kita guna piling. Piling contohnya kita guna micro pile. Ataupun kita kita guna pile injection. Pile injection ni maksudnya satu big machine dia biasanya satu site tu ada satu machine saja dia inject depan dalam ke dalam tanah tanpa mengeluarkan bunyi ketukan kalau ketukan tu kita panggil drop hammer jadi bergantunglah ada setengah projek biasanya kita buat di kawasan bandar ataupun di sebelah bangunan-bangunan sedia ada jadi kita tak nak berlakunya gegaran dan juga kebisingan kita guna pile injection method tapi mesin ni oleh kerana dia mahal, besar pula tu, dia mungkin tak banyak dalam pasaran. Jadi katakanlah memang kita projek kita memang kena guna benda ni tapi kita tak secure ataupun plan awal-awal tiba-tiba masa kita nak guna tengok-tengok orang dah sewa. Ha, sudah. Jadi jam lah kita punya projek. Lepas tu stolen ada mesin-mesin yang kita di, tapak bina ataupun di mana-mana macam-macam lah benda yang hilang bukan sekat mesin yang besar-besar benda kecil-kecil habis semua yang maklum lah kadang-kadang kita letak benda tu tanpa adanya uh, kita kata security ataupun kawasan site kita terlalu besar jadi orang boleh masuk daripada pelbagai arah itu jadi isu jadi sama ada no security ke ataupun no holding Holding tu ada tapi tak uh, ada ruang misalnya orang ceroboh masuk pun jadi satu isu. Kemudian inefficiency of uh, kita panggil machinery tadi daripada segi apa? Kapasiti ni. Kita mesti ingat. Eh, Mesin ni dikaitkan dengan kapasiti. Kapasiti apa? Carrying capacity. Berapa banyak benda yang dia boleh angkut contohnya macam crane ataupun dumper kalau misalnya excavator, bucket size, front loader pun sama. Ha, itu dia punya carrying capacity. Ha, jadi, kalau kita memilih, kita silap pilih mesin, too big ataupun too small untuk buat kerja kita, dia akan ada kena-mengena dengan efficiency. Okay? Yang seterusnya, unskilled operator. Mesin secanggih mana pun, buat masa lah. Uh, dalam construction, oleh kerana construction ni bukan macam kilang. Kilang ni, dia punya floor rata dan sebagainya. Kita boleh letak mesin, robot-robot yang pasang kenderaan dan sebagainya. Jadi construction ni, uh, very difficult. Dia mesti nak kena ada operator juga yang handle machinery ni. Jadi kadang-kadang kita boleh beli mesin, sewa mesin, tapi operatornya tak, tak ada yang cukup mahir. Especially kata kalau kita pakai crane yang bigger capacity. 300 ton crane, 200 ton crane. Uh, ini biasanya tak ramai orang yang very skillful. Begitu juga dengan micro piling tadi saya ambil contoh sebab saya pernah ada experience project buat micro piling Micro piling ni dia banyak bergantung pada operator dia. Sebab dia nak kena tahu misalnya bila dia buat drilling, drilling tu dah touch uh, hard rock ke apa kebagai, jadi dia boleh rasa daripada Mesin yang dia dia buat drilling tadi itu memerlukan orang yang berpengalaman. Lepas tu bahan-bahan yang dia sembuh keluar daripada hole uh, drilling atau uh, piling uh, drilling tadi pun dia dia boleh baca, dia boleh tengok je bahan tersebut dia tahu sama ada dia dah reach pada level yang disuruh kita buat drilling. Kadang-kadang buat drilling micro pile ni kita boleh pergi sampai bedrock ataupun kita anchor 6 meter ke dalam bedrock. Jadi isu dia bedrock ni macam mana kita nak tahu? Kita bukan boleh nampak. Ha jadi pengalaman memainkan peranan. Uneconomic age. Uneconomic age ni maksudnya satu mesin tu biasanya orang design mesin tersebut dia akan berfungsi dengan baik selama tempoh beberapa tahun. Contohlah, kalau kita kata kereta, dulu-dulu asalnya semua kenderaan banyak dicipta boleh bertahan selama lima tahun. Sebab tu kalau mungkin kamu zaman kamu ni dah lain. Kalau dulu-dulu semua pengiraan untuk mesin ataupun kereta punya interest rate bila kita ambil loan dan sebagainya, kebanyakannya lima tahun. Kenapa lima tahun? That is what we call economic age. Selepas lima tahun tu, even kalau kita pakai kereta biasa pun, lepas lima tahun ni dah start dah. Macam-macam masalah yang akan timbul. Dan memang efficiency engine tu pun dah berkurang. Itu yang dipanggil. Kadang-kadang, mungkin lah bila dah lima tahun, ada banyak spare part kita nak kena tukar ini dan sebagainya, kadang-kadang not worth untuk kita keep the machine sebab mungkin dia boleh bekerja dengan uh, capacity yang lebih, lebih uh, yang jauh lebih rendah senangkan dia punya maintenance cost dah jadi lebih tinggi mungkin we might want to let go itu contoh an economic age. last kali ialah shortage uh, shortage ni dia ada kena -mena, kena mengenai dengan isu uh, planning lah ada planning dekat sini Kadang-kadang mesin tu kita nak pakai tetapi dia tak sampai. Kenapa isu dia gitu? Mungkin kita terlupa nak attach uh, resources pada kita punya aktiviti. Sebab itulah kita belajar satu aktiviti tu. Instead of kita letak dia punya duration kata kalau tiga hari, hari pertama, dua, tiga. Kita juga attach what are the resources yang dia akan pakai. Esasnya ni maksud man, machine, material. Okay, material yang ni. Jadi kita akan nampak lah. Okay, machine ni akan start pakai pada sekian sekian tarikh. Berapakah bilangan dia? Quantity dan juga dia punya uh, timing. Jadi bila kita dah tahu, mungkin dalam program kita bulan tiga nanti kita akan pakai uh, machine tertentu. Dengan jumlah sekian-sekian. Jadi kita kena be-prepare untuk request mesin tersebut. Cari mesin tersebut. Kalau misalnya contohlah eh, company kita memang ada beli mesin tapi mesin tu duduk di site lain. Jadi katakanlah kalau kita bijak, jadi kita dah plan awal-awal bulan 3 nanti kita nak pakai mesin tersebut. Jadi kita dah request daripada projek site yang satu lagi untuk that machine to be released. Jadi projek tu pun dia dah tahu bulan 3 nanti machine tu kena transfer ke tempat lain. Jadi dia pun kena kejarkan dia punya aktiviti tu yang di tempat uh, site dia lah supaya bulan 3 nanti kerja-kerja berkaitan machine tersebut dah habis. Especially kalau misalnya machine tadi lah machine piling lah. Piling dia ada dia punya stage dia awal-awal lepas tu habislah that's it lah dia tak perlu guna lagi kecuali macam crane dan sebagainya memang sampai habis kita guna. Jadi planning memainkan peranan penting. Several activities. Ah, ha, ini contoh. Katakanlah contoh, tiba-tiba kita nak gunakan crane, satu crane yang sama pada aktiviti A dan juga B. Aktiviti A dan B ni jalan serentak pula dah. Sedangkan crane ada satu je. Crane ni pula mobile crane. Mungkin dia nak kena pergi ke tempat A, lepas tu bergerak pula pergi ke tempat B. Walaupun jarak dia tak jauh, tapi kita pun kena faham lah, crane dia nak, nak berjalan pun susah dengan dia punya tyre, lepas tu nak kena set up lagi, nak kena pastikan dia stable dan bagai baru dia kita lock dia, dia baru dia boleh buat kerja. Jadi dalam situasi A, B ni, satu crane saja. so macam mana kita nak bagi priority Ah, priority dia itulah tujuan kita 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 cari critical path. Critical path ataupun critical activity. Kata kalau activity A ni memang dah sah-sah critical. Jadi kita dah tahu bila activity critical, T total flow dia sama dengan kosong. Maksudnya dia tak ada masa free yang kita boleh delay dia. Kalau dia, kita delay dia, maksudnya project duration kita akan delay. So, prioriti sekarang ni harus diberi pada A. Dan B ni, dan kalau dia tak critical, maksudnya total float dia mesti akan ada value sekian-sekian lah katakanlah 3 hari. Nah, jadi kita boleh delay dia 3 hari lagi. Dia wait, dia tunggu. Tunggu 3 hari lah. Then baru uh, activity B tu berlangsung. Lepas tu, dia bolehlah guna crane tersebut. Uh, that is the reason why kita buat, kita punya planning in such a way kerana ada tujuan dia, especially Utilization of resources Okay So, jadi fokus kita dalam uh, machinery management ini Kita boleh fokus kepada isu uh, shortage tadi, sebab shortage ni Dia ada kena mengena dengan planning dan planning ni kita yang buat Tak ada siapa yang buat planning, kita sebagai Orang yang nak manage uh, project tadi, especially contractor We are the one that do the planning. For sure lah, uh, kita yang ada upper hand untuk basically buat changes. Sekiranya kita dapati, machinery tersebut tak boleh dapat pada masa tersebut. Dan dekat sinilah sebenarnya kita boleh gunakan konsep uh, planning, uh, resource smoothing dan juga resource leveling. Okay, jadi ini contohlah. Contoh lori ni jalan lagi atas jalan. Okey, okey lah tu. Uh, tapi maksudnya, isu maintenance. Kemudian kalau kita tengok macam-macam uh, crane ke, scaffolding ke. Kalau kita tengok yang, uh, what is this thing? Crane ke. Tengok dia punya boom pun buruk betul. Dah berkarat dah. Uh, tunggu masa nak jatuh pula. Jatuh pula atas orang yang lalu-lalang. Di tepi jalan tu. Just imagine. Okay kerana poor maintenance ataupun very old building. Ha, ini isu kapasiti lah tadi saya sebut. Ha. Jadi kita bila nak bawa masuk mesin, kita kena masuk the right quantity. Kalau the right capacity, kalau misalnya dia boleh carry certain things saja, janganlah kita load barang tu besar-besar. Jadi sebab itulah machinery ni, dia ada contoh, ha, ni dipanggil bucket size. Nampak tak dia punya bucket size? Jadi kalau bucket size yang mesin-mesin yang excavator macam ni dia untuk gali uh, longkang ni gali kubur pun boleh eh. Kita tak boleh lah bawa masuk uh, excavator contoh nak gali kubur, bawa masuk excavator yang bucket dia sebesar-besar ni. Jadi nanti lubang tu jadi besar. Bila lubang tu boleh besar nak kambus balik uh, sampai ke malam, tak habis lagi orang dah nak baca talkin kita tak habis lagi dok ni jadi that is issue efficiency okay acquisition acquisition ni maksudnya mendapatkan mesin tersebut dengan cara yang bagaimana kita boleh ini dia purchase kalau misalnya kalau nak bagus kita purchase, kita purchase the machine ni belilah kenapa kita bagusnya kita beli? Sebab kita mesti ingat dalam kelas estimating kamu dah belajar unit rate of machinery tersebut dia ada cost yang kita panggil dia ada dua cost dia panggil operating cost ini ialah capital cost jadi bila dia campur dua-dua ni dia akan membentuk cost Cost untuk mesin, lepas tu kita akan campur profit Itulah yang uh, Harga unit rate yang diletakkan dalam tender dan sebagainya ataupun kita sewa mesin Satu jam kita sewa RM400 Jadi apa benda yang RM400 tu RM400 tu sebenarnya masuk uh, Capital cost uh, Masuk Operating cost Dan juga Profit kepada yang orang yang sewa tadi Tetapi kalau kita beli sendiri kita boleh stretch kita punya mesin tu untuk tempoh beberapa lama dan setiap duit yang kita uh, kita panggil yang unit rate ni kita charge kepada projek kita. Jadi katakanlah kita guna mesin ni selama 3 tahun. Jadi sudah sudah semestinya mesin ni sudah habis dibayar dalam tempoh 3 tahun. Jadi apa jadi kepada tahun yang keempat dan kelima dan sebagainya? Jadi seolah-olah kita dah tak ada capital cost, zero. Yang ada operating cost dan kita boleh letak profit. Jadi kalau misalnya contoh, contractor, new contractor, old contractor. Old contractor mungkin dia charge machine tu harga RM200. Sedangkan new contractor oleh kerana dia tak ada machine, dia kena sewa daripada orang. Harga dia RM400. Jadi logiknya, kalau kita letak dia dalam tender, Uh, harga 400 dengan harga 200 Siapakah yang lebih menang Daripada segi uh, Dia punya jumlah kos Kita mesti ingat uh, Kita letak bukan Kos yang terbesar, kos uh, yang terkecil Untuk uh, pemilihan Klien uh, Klien ni memang sukalah kalau misalnya kos tu rendah Jadi secara tak langsung Kita dah tahu Jadi all contractor Yang establish contractor Kalau kita nak compete There is no way that we can compete. Sebab they have, kita panggil uh, competitive advantages lah. Ataupun, they are ahead of us. Sebab apa? Dia ada pemilihan mesin. Dia ada kepakaran. Dia ada macam-macam uh, lah semua. Dia ada berbanding dengan orang baru. Jadi, there is no way to do that. Okay? Tu contoh lah ya. Okay. Dan isu pula, mesin ni, dia bukan harga yang murah kerana mostly mesin-mesin di Malaysia ni kita tak buat mesin tu. Mungkin kereta adalah kita buat kan. Sebab tu kereta Proton dan juga Perodua ni harga lebih kecil. Harga lebih rendah. Kenapa dia harga rendah? Sebab dia punya cukai tu. Dan juga kualiti pun ada isu jugalah. Okay. Jadi mesin-mesin semua kita tak buat. Semua kita import. Bila kita import ni dia ada tax structure di Malaysia ni agak tinggi. Jadi sebab itulah harga dia akan jadi tinggi. Jadi kita kena buat keputusan. Nak beli ke? Nak rent. Rent ni sewa. Macam kamu sewa kereta lah. Eh. Lease. Lease ni adalah istilah kita. Kita panggil pajak. Lease dengan rental ni lebih sama je. Dua-dua pun kategori sewa. Tapi biasanya kalau kita guna perkataan lease ni, pajak, dia lebih kepada jangka panjang. Jangka panjang sikit lah. Eh. Kalau misalnya rental ni, kita boleh sewa satu jam Dua jam satu hari, seminggu sebulan Tapi pajak ni biasanya kita akan lock dia punya period Beberapa lama sikit lah ya eh. Setahun ke enam bulan ke, ha, itu kita lock Dan bila kita lock tu, mungkin lah Dia jauh lebih rendah dia punya cost berbanding dengan Sewa biasa ni okay. Tetapi uh, bila kita kata pajak ni dia ada option option untuk kita beli bila kita tambah sedikit lagi duit ataupun kita tak perlu nak uh, beli kita, kita sewa macam biasa. Itu biasanya machinery lah eh. Tetapi konsep uh, leasing ni telah pun sekarang ni pergi kepada kenderaan-kenderaan komersial. Maksudnya kalau kita nak kita nak uh, nak keluar kereta baru nanti kamu graduate kamu nak pakai kereta Mercedes ke, BMW ke, even Toyota pun ada. Jadi, company-company ni memang ada sistem leasing. Kita macam kita pajak. Tiap-tiap bulan kita bayar dia punya amount. Tetapi kereta tu bukan hak milik kita. Sebab dia kategori not to own ni. Tetapi kalau kita nak own, then kita kena top up sedikit duit. Then dia jadi hak milik kita lah selepas Uh, beberapa tahun. Ha, jadi mungkin ada setengah orang dia mungkin bagi dia dia nak dia akan pakai kenderaan tu lima tahun setiap kadang-kadang tak sampai lima tahun pun. Jadi sentiasa lima tahun dia nak upgrade ataupun nak ubah mode-mode. Uh, jadi dia nanti dia nak pening memikirkan dia nak jual dekat mana yang second hand value bagi Jadi dia buat cara begitu. Okey. Jadi sekarang ni dah ada dalam kenderaan commercial. Okey, kita nak tengok tentang uh, kata kalau kita nak own machine, apa faktor yang akan kita ambil kira satu output capacity. Memanglah. Semua mesin ni dia bergantung pada output capacity masing-masing. Uh, macam tanya, saya kata tadi, carrying capacity ataupun bucket size dan sebagainya lah. Dan begitu juga dengan skill operator. Jangan kita lupa bila kita nak beli machine, daripada luar negara dan sebagainya bawa ke Malaysia siapa nak operate ha, kita pun kadang-kadang ada juga isu-isu tertentu kita beli mesin-mesin daripada negara Jerman saya rasa dekat mama kita pun ada tu beli mesin daripada Jerman lepas tu dia punya dia punya monitor tu bila keluar bahasa bahasa Jerman mungkin orang yang pergi training tu technician-technician tahulah tapi katakanlah dia berhenti, dia pensyen, tak ada apa pun nak, nak tahu nak operate lah lah mesin tersebut dah tak boleh guna. Itu contoh lah eh. Market demand. Market demand ni, maksudnya, in the future, mesin ni kita nak buat apa? Kata kalau kita beli mesin, kalau kita ada projek, kontraktor ni tak semestinya ada projek. Kalau dia dah projek, kalau dia ada projek, okey. Sebab kos untuk machinery tu akan dibayar dibiayai oleh projek dia sebab dia guna kat projek tersebut jadi dia boleh uh, katakanlah satu tahun dekat projek A tahun yang kedua projek B jadi akhirnya mesin tersebut habis dibayar lah tetapi what happen sekiranya tak ada projek mungkin dia dia akan sewa kan sewa ataupun jual balik jual balik bila jual balik ni, ataupun sewa, in the future, kita nak kena tengok ada tak market value ataupun market demand untuk mesin tersebut. Sebab tu kalau kita beli mesin jenis pelik-pelik, eh, mungkin in the future orang dah tak pandang dia punya brand sebab isu uh, spare part. Ataupun mungkin in the future, trend construction ni mungkin dah berubah kita tak kita tak tahu contohnya kata kalau in the future kita banyak guna IBS. Jadi sebenarnya banyak mesin-mesin yang kita guna sekarang ni mungkin dah tak tak ada guna lagi dah. Tak ada keperluan sebab IBS semua. Uh, jadi kena memikirkan cara begitu. Janji kita punya mesin tersebut habis dibayar dalam tempoh-tempoh tertentu lah. Okey, ini contoh yang saya kata tadi apa tu? dia punya capacity. Dia punya carrying capacity. Jadi ini dia punya bucket dia lah. Eh. Bucket size dia. Jadi kita tengok contohnya berapa banyak yang dia boleh bawa dalam satu loading. Okay. Ah ha, kalau tak cukup besar, kita ambil lagi yang besar. Okay. Lepas tu, faktor yang seterusnya. Economic life. Economic life, optimum age. Ha, jadi berapa tahun optimum age of machinery yang dia boleh bekerja secara efficient. Tadi saya kata lebih kurang dalam uh, tiga, tiga tu paling tip top. Lepas tu dia mungkin sampai ke lima tahun. Sebab tu kalau misalnya kita buat program maintenance yang bagus. Jadi mesin tu dia boleh bertahan sampai berpuluh-puluh tahun. Especially kalau mesin-mesin lama lah. Ataupun kereta-kereta lama. Dulu-dulu kereta lama memang boleh tahan lama dia punya besi tebal-tebal, enjin dia very mechanical. Kalau rosak satu part tu kita replace that part that's it. Tapi sekarang ni dia semua banyak elektronik. Satu jadi dia banyak a uh, bukan setakat nak replace part saja, jadi banyak dia punya sistem-sistem lain, okey. Jadi itu isu dia. Yang seterusnya. Uh, faktor kos. cost. Okey, cost cost ni pula dia ada dua kategori. Ha ni yang saya panggil capital cost. Capital cost maksudnya kita punya harga belian. Harga beli berapa? Interest, interest rate sebab oleh kerana mesin ni harga mahal, kita tak beli harga dengan cash. Boleh jugalah nak beli cash. Sama juga kalau kita beli cash, kita akan rugi duit uh, kita yang kita boleh simpan dekat bank dan sebagainya yang dapat dividen dan sebagainya. Jadi pusing-pusing kat situ juga. Jadi dia ada interest cost, dia ada insurance yang kita kena bayar dan dia ada depreciation. Depreciation ni maksudnya susut nilai. Satu benda yang kita beli contohnya apa benda yang kita kita beli yang tidak susut nilai handphone handphone lagi tak guna eh sekejap aku habis apa lagi mas. uh, kita beli Mas. pun akan jadi lusuh uh, kita beli minyak pun rugi sekarang ni Orang kata beli emas lah Tapi emas ni pun satu satu hal juga Kadang-kadang orang manipulate juga harga At one time saya pun pernah beli emas Tiba-tiba harga tak tak naik-naik Orang beli naik Dahlah kena jual juga okay. Contohlah. Tapi sekarang ni dia tengah naik lah. Uh, jadi. Tapi maksud maksudnya kita nak kena simpan for very long period of time. Okay. Jadi orang kata contohlah emas. Jadi benda-benda yang uh, uh, tanah, ya tanah dia tak depreciate. Rumah pun macam tu. Okay. Tanah, rumah, emas uh, ke silver ke uh, biasanya dia bukan barang yang susut nilai. Tapi kalau barang-barang yang kita pakai ni, uh, dia ada depreciate. Dan contohlah, kata kalau kita beli handphone harga RM6,000, RM5,000 hari ni. Okay, kita pun iPhone berapa sekarang ni, sebelah, dua belah, whatever. Kita beli, okay, kita tengok, alamak, tak, hmm, tak, tak best lah handphone ni. Kita, besoknya kita pergi jual, nak kita pergi kat kedai yang sama kita beli, kita nak tolak balik. Agaknya berapa harga yang kita, dia akan ambil. Walaupun kita kata kita hanya on nak tengok aja, kita kata tak jatuh apa pun. Nampak tak? Even one day dia punya susut nilai. Sebab tu kalau kita kamu nak pakai kereta yang import import ni, jangan beli kereta baru. Beli beli kereta second hand selepas 2 hingga 3 tahun. Jadi kamu akan dek, dapat diskaun contohnya 20 30%. Sebab harga dia memang Uh, depreciate, according to the uh, base, uh, apa tu kalau kita bandingkan dengan original price lah eh lepas tu operating cost, tadi kita dah sebut cost operator bayar gaji dia, overtime dia maintenance of the machinery, spare part breakdown lah, fuel dan sebagainya-bagainya lah accessory untuk operate the machine jadi itu yang dipanggil sebagai cost Kemudian yang seterusnya economic lifespan tadi kita dah sebut. 3 hingga 5 tahun ni yang biasanya waktu yang paling efficient. output capacity ataupun productivity of the machinery kita dah sebut brand. Brand juga memainkan peranan. Kerana brand ni dia ada kaitan dengan isu spare part, isu service. Even contoh macam kita beli kereta kan kereta kalau kat Malaysia ni sebab tu ramai orang pakai kereta Malaysia kereta Jepun Honda Toyota uh, yang Korea punya Ha, uh, kalau siapa yang pernah pakai kereta jenis Korea, Hyundai, Kia apa semua, um, dia orang akan ada experience. Dia punya spare part mahal, lepas tu service center dia tak banyak. Ada juga contoh yang kita kadang-kadang kita beli American car, uh, Chevrolet, sekarang ni dah tutup dah pun. Dia asyik jual jual beli kepada siapa yang nak nak ambil dia punya franchise dia. Even Suzuki pun dah tak ada dah. Sebab apa? Dia tak banyak. Bayangkanlah dia punya service center kat Malaysia, kat Johor ni satu je. Kalau apa-apa jadi, macam mana nak ni? Jadi sebab itulah orang beli brand yang very common supaya senang bila berlaku comin pecah dan sebagainya, ada dia punya spare part dan juga dia punya resale value. Resale value. Dan lepas tu market orientation. Market orientation tadi saya dah sebut dah. In the future, apa akan berlaku kepada konstruksi Nasri di negara dan sebagainya. Contoh lah, kata kalau kita ni akan pergi kepada IBS. Jadi, kalau kita pergi kepada IBS, nampak gayanya banyak lifting. Lifting punya mesin akan masuk. Berbanding dengan mesin-mesin yang tradisional Tapi itu pun dia akan ambil masa lagi lah eh. Jadi saya rasa 5-10 tahun ni uh, We are going to go about the same uh, Machinery yang kita guna Unless kita totally change Kalau di negara-negara barat Macam contoh Di uh, Sweden Mereka ni banyak guna IBS, satu lah sebab negara sejuk Bila negara sejuk, jadi kerja pembinaan tu tak dia kena cepat-cepat. Dia tak boleh uh, kita nak tunggu bagai-bagai semua. Semua barang tu kena pasang uh, sampai kesat pasang. Jadi IBS lah dia punya solution dia. Multiple usage. Okay, bila kita nak beli mesin, kita mesti ingat bukan kita nak guna sepanjang masa sebab masalah dia projek pun kita tak tahu on off. Mungkin kita nak sewa kan. Apa agak-agak mesin yang boleh jadi pelbagai guna lah. Okay pelbagai guna. Bagi saya satu mesin yang pelbagai guna ni macam contoh crane. Crane ni dia mungkin kalau kamu tengok kegunaan crane, dia boleh jadi crane lifting lah. Dia boleh jadi drag line. Dia boleh jadi uh, clamshell. Dan jangan lupa dia boleh jadi piling rig. Dia juga boleh jadi excavator. Ah, ha, sebab kita ubah dia punya uh, boom dia. Jadi contoh kita beli satu crane. Kalau kita nak tukar kita punya kerjaya ke bisnes ke. Dah tak boleh nak nak buat kerja ni. Kita buat kerja angkat balak pula lah. Jadi just simply change those things. Dah habis angkat balak. Dah, ada balak pun dah habis dah. Kita buat uh, scrap. Jual scrap. Jual scrap ni pun perlukan crane juga. Magnet dan sebagainya nak angkat benda tu Okay. Kita dah sebut, ini contoh. Mesin. Nampak tak? Mesin ni. Sebesar-besar uh, mesin. Jadi, kita just imagine. Contohlah. Mesin yang sebesar ni, kalau misalnya kita nak buat kerja cut and fill, sekejap je, sekali hayun, 360 degree, habis. Rata tanah. Besok dah boleh start uh, buat construction. Uh, tapi masalah dia nak bawa mesin tu mungkin berbulan lah, nak pasang lagi Nak dismantle Di, Dalam dunia ni banyak mesin machine, machinery Dalam kilang kan ataupun construction machinery, banyak dibuat oleh Jerman uh, Sebab tu Jerman ni dia Dia orang ni bagus sistem education dia Kalau biasanya budak-budak yang kurang cerdik Dia, dia tak boleh pergi ke universiti, dia pergi ke TVET lah Bila kita sekarang ni baru nak start TVET technical school yang yang buat benda-benda technical ni jadi sebab kadang-kadang budak yang tak uh, malah baca-baca ni they are very good at doing benda yang guna ke tangan dan sebagainya that's how they develop dia punya uh, system okay manpower ni alright mungkin in the future inilah contoh beberapa machinery yang kita panggil innovative machinery lah. Innovative machinery contohnya apa jenis machinery ni kalau kita tengok ah. Machinery ni sebenarnya machinery apa? Okey, kita tengok dia ada benda ni. Lepas tu dia ada boom dia lagi. Dan sebenarnya kalau kita tengok ah mungkin kat sini dah Lepas tu sini ada lori. Jadi dia sebenarnya ialah excavator. Ha, ini contohnya berlainan daripada excavator yang kita biasa nampak. Mungkin in the future, this is how excavator will look like. Maksudnya dia boleh excavate dalam uh, kita panggil ruang yang exactly. Lepas tu dia boleh sedut dia punya tanah tersebut. Dan tanah tersebut terus dibuang ke dalam lori. lori. Jadi very clean. Uh, dia punya excavation punya kerja. Jadi tak taklah berapa beberapa kali punya proses. Eh. Kalau kita sekarang ni, korek tanah letak ke tepi. Lepas tu, angkut pula ke lori. Jadi, dua kali kerja. Kemudian, yang seterusnya. Kita nampak, contohnya dia pakai machinery yang modular. Ini dia punya main dia. Main engine dan juga orang operator duduk sini. Cuma yang beza dia ialah attachment. Kat sini nampak? Ada uh, drum untuk uh, meratakan tanah. Ada misalnya grader ni grader ni untuk pencurunan dan juga adanya bulldozer front roller ro ataupun bulldozer lah eh. jadi benda yang satu unit ni cuma tukar dia punya attachment tak adalah misalnya sekarang ni kita nak nak buat satu kerja mesin lain satu kerja mesin lain jadi cost dia jadi lebih tinggi Okey, begitu juga Uh, in the future. Nampak tak? Dia ada unit-unit macam ni je. Ni dia punya main unit. Jadi mungkin dia akan angkut guna kita panggil uh, uh, cabin. Cabin macam ni lah. Jadi sampai dekat side semua dia pakai solar. Jadi taklah macam sekarang ni uh, kita kena pakai petrol dan pakai solar dan ini dia punya unit-unit dia. Jadi attachment yang berbeza tadi dia boleh uh, attach kepada unit-unit tertentu dan buat kerja. Contoh. Eh. Jadi in summary. In summary, kita dah sebut tadi. Uh, the cost untuk machinery dan equipment ni, dia sangat uh, tinggi, komponen dia. Jadi sebab itulah kita nak kena plan penggunaan machinery tu sebaik mungkin supaya mesin tadi sampai ke tapak bina mengikut masa yang kita nak dan begitu juga kita boleh buat resource smoothing. Untuk machinery pun sama. Dan juga resource leveling. Biasanya leveling dan smoothing ni kita apply pada machine dan juga man. Manpower. Uh, planning. Lepas tu kita dah lihat terdapat pelbagai masalah yang melanda uh, apa tu dalam pengurusan machinery tadi. Ada isu stolen lah, ada isu dan sebagainya. Tetapi apa-apa pun yang kita nak fokus ialah isu planning Kerana planning ni yang kita buat Dan uh, yang tadi kita dah sebut tentang factor Bila kita nak acquire machinery Terdapat banyak factor yang kita kena ambil kira Cost, output capacity operator lah, brand lah Kemudian isu um, kita panggil market orientation Dan sebagainya untuk kita buat keputusan Sama ada kita nak beli ke mesin tu ataupun kita just sewa saja ataupun kita uh, list. Jadi semua benda tu sebenarnya kita boleh buat economic evaluation. Yang saya tak uh, go through lah dalam sebenarnya kita boleh kira dia punya cost dia. Uh, kalau untuk setiap pilihan yang kita ada. Okey, jadi ini semua kita tak cover eh. Economic evaluation ni kita tak cover. Alright. Jadi habis slide yang pertama. Okey, kita nak pergi kepada slide yang kedua. Okey. Slide kedua ialah tentang material. Material management. Okey, material management. Jadi material pun konsep dia sama juga. Kalau kita lihat cost of material ni memang besar especially kalau kita buat high rise building. Jadi high rise building ni mungkin machine dia tak banyak tapi material pula banyak dengan manpower. Jadi dia punya component dia mungkin portion dia agak tinggi. Jadi whatever it is kita kena manage material sebaik mungkin seperti mana kita manage manpower dan juga machinery kerana dia ialah sebahagian daripada Uh, construction punya cost. Okay, dalam uh, material ni kita nak fokus kepada dua benda. Quality punya isu dan juga wastage. Kerana inilah yang mempengaruhi cost material tersebut. Contoh. Contoh eh, tentang quality. Jadi quality ni memanglah satu benda yang sangat ditekankan dalam construction. Dan KPI untuk satu projek ni dia mesti achieve quality standard yang dikendaki dan bila kita kata quality ni satu benda yang kita boleh nampak dia punya end product dia lah bukanlah totally kita boleh nampak tapi end product, tapi kalau misalnya besi besi tu orang dah uh, concrete dalam tu pun kita tak boleh nampak lah, tetapi kalau setakat surface-surface ni kita boleh boleh test, ada benda-benda yang kita boleh uh, test untuk uh, quality seperti mana yang kamu belajar dalam lab. Contohnya, bila kita nak kita bancuh konkrit, kita boleh test on slum. Slum ni lah workability test. Work, workability. Ni lah salah satu test untuk workability. Slum test. Dan kita boleh reject sekiranya slum test tadi tidak memenuhi apa yang kita design. Kerana apa? kita boleh reject sebab workability ni maksudnya kebolehan konkrit tu masuk ke dalam acuan kita. Masuk bukan masuk sahaja masuk saja menyelinap ke ke celah-celah bagai. Sebab kita tahu contohnya kita ada void di dalam konkrit kita. Apabila void tu drop 1% drop bukan drop ini kita panggil naik increase apa berlaku pada strength? Strength of the concrete, dia akan drop 5%. Itu yang kita belajar dalam uh, testing lah. Sebab itulah kita nak workability itu dia dipatuhi kerana kita nak konkrit tersebut dia flow throughout kita punya formwork masuk ke celah-celah dan sebagainya. Jadi barulah tidak timbunya void. Okay, itu satu. Then, Lepas kita dah buat slum test, itu workability, masa concrete tu uh, wet concrete. Lepas tu kita buat cube test. Cube kan kita buat cube. Cube ni untuk apa? Test the strength of the concrete. Katakanlah dia punya concrete strength ialah 30 newton. Ya, ataupun grade 30. Dia punya strength ialah 28 hari. Ini dia punya standard dia lah. Tapi kita tak test lah tunggu sampai 28 hari ya. Proportion pun boleh. Ataupun 28 hari itu kita dapat actual strength dia yang betul-betul punya. Kalau dia tak menepati strength yang kita design, konkrit ni kita kena reject. Sebab dia sangat bahaya kepada orang yang nak duduk tu nanti dia nak, dia nak mengambil beban. Life load, dead load, wind load, apa lah, bagai-bagai load lagi. Bangunan ini mungkin akan runtuh sebelum uh, dalam tempoh beberapa tahun. Kerana apa? Dah dah ada dah bangunan yang runtuh sama ada during construction ataupun after construction. Kerana apa isu dia? Kerana dia design cantik. Tapi bila pelaksanaan construction tersebut, ha dia tak mengikut dia tak mengikut a uh, kualiti yang tertentu. Mungkin okay, bangunan tu boleh bertahan tapi lepas tu apabila kita letak masukkan perabot lah masukkan bagai-bagai jadi dia punya buffer yang kita ada untuk uh, kita punya, kita panggil safety factor tadi dah habis dah. Itu yang berlaku dulu dalam kes uh, bangunan runtuh di Taiwan. Okey, bangunan runtuh di Taiwan, shopping complex lagi. Kenapa dia jadi macam tu? antara salah satu faktor dia ialah modification kepada floor kerana dia nak besarkan ruang tersebut lepas tu dia tambah loading loading mungkin yang bila bangunan tu siap pun dia punya loading pun dah tinggal sikit sebab isu dia quality issue jadi itulah yang sangat penting jadi kata kalau kita kena reject bila kita kena reject maksudnya kos tersebut siapa nak tanggung Kos ni akan ditanggung oleh kontraktor kerana itu ialah kesalahan kontraktor. Jadi itulah yang saya sebut tadi, kalau nak dapat concrete uh, profit yang tinggi, kita kena kontrol. Kontrol apa? Contoh kontrol quality. Kontrol apa lagi? Kontrol safety. Supaya tak berlaku kemalangan. Kontrol apa lagi? Kontrol time supaya tak berlaku kelewatan. Bila berlaku kelewatan, kita akan kena denda bagai. Jadi bertambahlah pula kos kita mengurangkan profit. Itu contoh eh. Quality. Okay. Jadi quality issue, sebab itulah quality ni ditekankan sangat dalam construction Melalui pelbagai test. Banyak test-test yang uh, tujuan dia satu, untuk mengawal quality. Kalau kita tengok contoh pembaziran berlaku bila kita buat cube test. Apa nak buat dengan cube yang kita dah kita buat crushing tadi. Tak boleh guna dah. Jadi bayangkanlah kalau kita tengok dalam construction industri orang katalah 1 hingga 2% cost datang daripada testing. 1 hingga 2% kalau 1 tahun kita peruntukkan 150 bilion ringgit dalam construction industri kita boleh kalilah dengan 1.2%. is is wasted due to quality control. Kenapa kita buat macam tu? Kerana isu dia kita tak boleh trust semua orang. Kalau kita boleh trust orang, jadi testing ni bila kita buat kerja, kita buat kerja yang mengikut uh, kerja betul-betul, jadi tak perlu lagi dah buat testing. Jadi duit tu tidak dibazirkan tapi what to do that is amalan satu dunia yang maksudnya Uh, orang yang buat kerja tu pun dia dia tak nak ikut 100% prosedur dan sebagainya yang kita pula satu pihak lagi terpaksa nak kontrol pelaksanaan kerja dia. Okey, itu ialah kualiti sebab itulah kualiti ni dia ditekankan dalam pembinaan. Ingatlah, pembinaan tu triple constraint ialah time, cost, quality sentiasa ada kualiti. Okey, contoh simple, quality control. Quality control ni dalam kerja apa? Dalam kerja kita panggil apa? Kerja buat dinding. Simple. Brick wall. Pertama sekali, dapatkan sampel brick. Senangnya, kita di UTM pun banyak buat kajian brick-brick ni. Brick ni kita dapat daripada satu kilang pun dia tak sama kerana dia kan dia ada pembakaran isu dan sebagainya dalam satu kilang saiz dia lah itu dan sebagainya bayangkanlah kalau kita dapat daripada pelbagai kilang jadi sebab tu kalau kita nak uh, break tu kita dah pergi buat survey ke kilang tersebut sampel-sampel tu kita dah bawa kita test dan kita dapati dia lebih kurang konsisten lah memang tak sama exactly tapi boleh diterima dan SO SO ni apa kita panggil apa super Intendant officer ataupun pegawai penguasa biasanya orang kerajaan lah JKR ataupun JPS ni untuk projek kerajaan kita ada yang kategori uh, SO SO ni paling top sekali lah dalam organisasi satu projek Okey, jadi bila dia dah hantar pada dia, dia approve, barulah kita boleh order. Uh, break tadi bila break sampai ke site pula ha, kita buat inspection sebab sama ada dia okey tidak kadang-kadang dia pecah during uh, transportation kalau misalnya dia pecah kita boleh reject balik jadi kita tak perlu bayar bayarlah ha, nampak tak ada quality control dekat sini dah satu sini dah satu sini dua lepas tu apa lagi place place ni maksudnya kita pasang kat sini pun dah ada tiga Kualiti control kita pasang kita ikut Alignment dia mengikut atau tidak lepas tu Dia punya type of bond B O N D apa benda type of bond ni uh, Brick wall Kalau kamu tengok brick wall ha, Contoh macam tu lah Lepas tu sini sini Sebenarnya yang ini Brick wall ni dia ada type of bond Ikatan, kita panggil ikatan dia. Dan dia ada macam-macam tujuan. Kita nak yang setakat dinding partition saja ke, ataupun dinding itu load bearing wall ke, kita kena gunakan bonding yang berbeza. Jadi itu pun kita nak kena check. Jadi kalau misalnya dah lulus, barulah satu dinding itu diterima. Ini contoh, as simple as that. Not to mention benda lain lah. Okay, yang yang kedua, isu wastage. Ah, uh, wastage ni is a big issue. Uh, kita dapati dalam literature banyak yang ditulis di uh, kalau kita boleh tengok uh, Solid Waste Malaysia, Solid Waste Corporation ke yang di Malaysia ni kita ada satu badan macam contoh IWK untuk wastewater tapi kalau untuk uh, solid waste ni dia ada satu pihak yang menjaga dia lah eh. Kata tak silap saya Solid Waste Corporation ke macam tu Dia dalam report-report dia, dia kata 10% daripada tanah-tanah kita ni Landfill Dipenuhi oleh construction punya waste Construction punya waste Rata-rata dia punya range Agak tinggi berbanding dengan negara-negara maju tu Waste dia kurang sikit sebab apa Dekat di tapak tu dia dah buat sistem so-called 3R Maksudnya dia buat reduce, recycle, reuse whatever. Jadi waste yang pergi ke dump site tu memang betul-betul waste. Memang dah tak boleh nak buat apa dah. Contoh lah. Okay, kita lihat contoh. Okay, dalam construction, setiap tahun kita keluarkan cost lebih kurang 100 billion. 100 billion ni sekarang ni kalau kita ada projek banyak, 100 hingga 150 bilion per year lah. Tapi kita ambil just senang kira ialah 100 million setahun. Kalau ambil 100 bilion setahun, dia punya cost untuk material 30%. Kita ambil 30% lah, bukan the whole thing tu ialah material kan, 30% saja. Jadi 30 bilion. Kalau 30 bilion ni, kita ambil 10% of 30 bilion ni ni silap ni 30 bilion ni jadi jadilah 3 bilion 3 bilion tu sebagai wastage wastage tu duduk, duduk, dekat mana duduk dekat landfill jadi siapa yang nak jadi bilion air boleh lah pergi ke landfill tersebut nah, ambil barang-barang yang dibuang tu inilah guna konsep 3R dia boleh jadi bilion air baru bawang ni kan ada seorang yang Pengutip sampah yang Millionaire yang dia Dia tolong budak yang kena MCO tu, budak perempuan tu nah, Dia asalnya dia kutip sampah lah Nampak tak? Jadi kutip sampah pun boleh jadi Millionaire, Billionaire kalau kena cara dia lah sebab Banyak yang, ini baru construction, belum lagi Benda-benda uh, lain, itu pun kita ambil Uh, dia punya value yang kecil ni. Kalau kita ambil betul-betul value yang sebenarnya dia boleh jadi saya rasa lebih kurang 5 bilion waste yang material yang ada dekat dumping site yang kita boleh recycle kan. Alright. Jadi sebenarnya recycle teknologi ni banyak banyak negara-negara maju dah ada. Even Singapore pun banyak buat recycle. Jadi kita we can simply learn from them very quickly tak payah nak invent, reinvent the wheel dan sebagainya. Jadi wastage ni bukanlah satu benda yang baru. Uh, bukan terdapat di Malaysia. Sebenarnya semua negara dia akan ada construction waste. Kenapa saya katakan dia ada construction waste? Macam seolah-olah benda wajib. Kerana memang nature dia macam tu. Dia akan ada benda yang wajib. Benda wajib tu kita tak, mungkin kita tak boleh nak kontrol sangat. Tetapi adalah sekarang ni contohnya penggunaan IBS dan sebagainya. Salah satu tujuan dia ialah untuk reduce the wastage. Lah, eh. Tetapi ada yang wastage ni disebabkan oleh banyak faktor. Ini dia. Kita tengok. Wastage ni sebenarnya datang pada mana? Sebab tu yang saya kata wastage ni ada yang dikategorikan sebagai uh, benda yang kita tak boleh elakkan. It must be there. Pusing-pusing-pusing pun ada juga wastage. Tetapi yang kita nak fokus benda yang kita boleh elakkan. Contohnya, apa benda yang tak boleh elakkan? Satu, isu design. Nah, sebab tu design ni, kalau kita nak elakkan, dia kena guna IBS dan sebagainya. Sebab tu IBS ni, dia dah benda dah kita ukur siap-siap. Jadi apa nak membazir lagi dah? tetapi kalau kita baru dekat site baru nak pasang kita terpaksa potong potong bahan-bahan yang kita nak pasang tersebut contohnya macam tile tile ni bila kita beli standard size dah ada kilang yang buat kilang dia tak buat mengikut apa yang kita nak dia ikut dia punya mesin itulah saiz yang dia bagi sedangkan arkitek kadang-kadang gatal tangan dia pergi design contohnya bangunan tu bersegi-segi bulat dan sebagainya yang menyebabkan tal yang empat segi tu kita kena potong. Bila kita potong yang kecil-kecil tu nak letak kat mana? Bukan boleh sumbat dekat mana-mana dah nak nak. Ha, jadi kita itulah yang dikatakan wastage. Ha, kerana isu design. Jadi nak tak nak benda ni tak selesai masalah design. Dia akan lah, cuma sebab tu konsep sekarang ni kita ada konsep Constructability dan sebagainya. Itu semua Ialah satu konsep yang dia cuba uh, Untuk kita kata mengharmonikan di antara Design dengan construction Untuk mengelakkan benda-benda macam inilah Okay satu Cutting and handling Cutting and handling contoh satu Double or more handling Double or more handling contohnya kita Barang-barang Contohnya katakanlah yang very fragile. Fragile, such as pipe, katakanlah bata, ataupun kita panggil uh, roof. Roof. Benda yang kita perlu angkat. Angkat banyak kali. Angkat, letak. Angkat, letak. Angkat, letak. Lalas sekali. Retak. Retak atau patah dan sebagainya. Sebahagiannya kena buang. Sebab apa? Kita tak plan contohnya benda tu turun daripada lori lori tu dia datang, dia nak cepat nak kerja trip dia nak letak ke mana, kita pun, bos pun tak ada kita suruh dia letak depan ofis besok pagi bos datang, siapa suruh letak tu, angkat pergi ke belakang, angkat lagi angkat lagi, berapa kali angkat jadi by the time dia rosak contoh lepas tu improper handling unloading ha, ini cara mengangkat kita tengok macam mana. Kadang-kadang cara orang ikat benda tu tiba-tiba patah. Cara ikat tak betul. Itu yang kita panggil rigging dalam istilah angkat. Lepas tu isu apa lagi? Planning and cutting. Contohnya kita potong. Potong apa? Besi, formwork, untuk buat formwork dan apa-apa benda yang kita nak pasang. Bila dimension tu kita tak refer, tak ada jadual, sebab besi semua bagai, dia ada bar bending schedule, bar cutting schedule yang kita patut bagi pada pekerja. Kata kalau pekerja tu dia tak pandai baca, dia silap tengok yang dia pergi bengkok besi yang untuk diguna kat tempat lain habis. Bengkok boleh lagi tapi isu dia kalau dia dah silap potong. Itu contohlah. Requisition. Requisition. Contoh loose material ha, bila kita beli barang-barang yang loose kita mesti pack dia dalam apa guni ke dalam apa-apa benda lah supaya dia tidak berterabur dan rugi jadi cara packaging tu mesti kena wrong order kenapa boleh jadi wrong order bila kita sebab tu nak order ni dia perlu ada dia punya requisition form orang-orang tertentu kita kena isi lepas tu orang tu disemak, di approve bukan seorang punya kerja dua tiga orang barulah tak tersilap kita pergi submit borang order ni pada supplier dan sebagainya tengok-tengok salah sama ada dari rezeki kuantiti ataupun spesifikasi sebab tu cara paling senang kena ada form yang sistematik lepas tu adanya spek spesifikasi ni dia ada dalam dokumen kontrak dia ceritakan tentang quality of material. Contohnya kata kelas skru, besi. Semua dia ada situ. Itu dah yang dikatakan spesifikasi. Kadang-kadang kita kita sebut skru. Skru ni pula macam-macam jenis skru. Jadi sebab tu kena dinyatakan dengan betul supaya pihak yang supplier tadi bila dia baca dia boleh hantar. Memanglah kita kata kalau silap kita boleh Uh, suruh dia bawa yang baru lah. Tapi masalah masa. Kita dah rugi daripada masa. Tiba-tiba nak pakai, habis. Jam. Extra quantity. Ha, ah, jadi, kita order quantity yang salah. Especially, katakanlah, ready mix concrete. Katakanlah nanti kamu kerja dekat site. Bila kerja dekat site, uh, nak buat nak buat concreting kamu order concrete daripada ready mix kamu pun kena kira takkanlah nak bagi pekerja kira sebab kamu kan engineer supervisor so, pun malah nak kira encik eh, engineer gaji lebih besar baik dia suruh kita buat kira kita baru grad dulu dapat construction estimating pun dapat B B minus ya alamak nak kena kira lah pula ah eh kira-kira okey kita pun confident order satu truck ready mix concrete 4.5 cubic meter. Satu cubic meter mungkin lebih kurang 400 ringgit. Order order okey datanglah satu lori tuang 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 tuang. Uh, eh tiba-tiba terlebih. Yang terlebih tu nak buat apa? Tak boleh buat apa dah, tak boleh hantar balik. Kalau hantar balik pun company ready mix kerap pun nak buat apa. Sebab dia dah jual dengan harga tersebut. Ha, jadi takkan kita contohnya kita nak bungkus seorang sekilo. Ha. Seorang sekilo kita ada dekat site ni ada 200 orang. Ha, bawa balik lah seorang sekilo macam bubur lambuk tu. Well, itu contohlah berlaku pembaziran. Inadequate shelter. Contohnya inadequate shelter ni maksudnya benda yang terdedah kepada cuaca. Hujan especially lah eh ataupun kelembapan. Jadi sebab tu kita punya besi ke formwork lah especially yang low quality punya tu we have to be very careful letak kat bawah pun tak boleh sebab dia lembab Itu juga dengan simen. Bila kita beli simen, kita tak boleh letak atas tanah terus. Sebab kelembapan tu akan mengeraskan simen jadi rugi inexperienced workers. Inexperienced workers ni memang satu hal. Okay. Dia memang ada kena mengena dengan isu quality. Sebab apa? Bila dia orang yang belum ada experience, bekerja dekat site, baru bekerja, dia nak potong besi, potong kayu pun sengit. Potong besi silat lah, lepas tu paku pun tak masuk. Jadi semuanya ada isu tentang productivity kerja. Satu, quality, kekemasan kerja. Lepas tu isu apa? Loss stolen. Kecurian. Kalau kita kata mesin yang besar pun boleh hilang. Tambah pula benda yang kecil-kecil ini. Tool dan sebagainya. Hmm, habis hilang macam tu. Satu kerja nak. Sentiasa nak kena ni. Monitoring and control. Sebab tu monitoring and control ni kita ada. Kita ada project monitoring information system. Dipanggil PMIS. Okay. PMIS ni software, ada commercial software, ada yang kita boleh buat sendiri, dia punya database untuk monitor. Contohnya kuantiti besi banyak mana keluar masuk, siapa yang ambil, lepas tu beli banyak mana, type apa. Jadi semua benda tu kita boleh kaitkan dengan sama ada quantity, quality, begitu juga dengan cost, begitu juga dengan responsibility siapa yang ambil. Kadang-kadang kita benda bawa masuk store banyak lepas tu keluar keluar tak sampai ke site. Oh, benda tu hilang ke mana? Ha, jadi dia ada tracing system. Mungkin dengan penggunaan teknologi sekarang ni kita ada RFID lah, barcode dan sebagainya kita boleh amalkan. Tapi dia mungkin agak mencabar sedikit lah berbanding dengan supermarket. Kalau kita tengok supermarket kan semua produk dia, kecil-kecil produk semua ada dia punya barcode. Jadi bila orang beli Dia scan the barcoding tersebut Secara automatik Dia punya manager dah tahu Barang mana yang kurang Cukup ataupun popular dan sebagainya Bila barang tu stock dia very low Dia akan activate uh, Ordering daripada supplier Itu contohlah jadi tak timbul uh, Masalah terputusnya stock Jadi construction pun construction ni mungkinlah dia antara yang industri yang agak susah nak menggunakan banyak teknologi sebab nature kerja dia macam tu. Tapi mungkin di future banyak benda boleh dipermudahkan mungkin akan jadi lebih baik lah kot. Quality of material kita nak kena pastikan supaya barang tersebut tak reject. Kita kadang-kadang kita kata simen. Nampak macam simen, rupa macam simen, rasa macam simen. Tapi dia not really quality semen yang uh, kita kita nak dalam spek kita. Dan sekali buat kerja kena reject. Okay. Supervision. Poor supervision. Kerana tak ramai supervisor. Jadi kita nak jadikan kerja tu berkualiti. Bagaimana kerja tu boleh jadi berkualiti sekiranya ada orang yang tengok dan tunjuk ajar kerja kita. Dahlah pekerja tadi dia tidak mahir Lepas tu kita biar dia buat kerja sendiri. So Wiser pun tak ramai, banyak pergi minum je. Kat kedai kopi sebelah tu. Jadi at the end of the day, bila pekerja tu dah siap bekerja, tengok-tengok datang salah pula. Dah nak kena buka balik. Sama ada besi atau pembuk. Yang paling teruk sekali dah siap konkrit lagi. Ha, jadi itu contoh isu uh, supervision of work. Dia akan ada pembaziran kat situ. Pembaziran daripada segi kita nak kena buka balik masa cost dan juga material tu sendiri. weather weather ni maksudnya kita terdedah kepada long exposure, rusty lepas tu flooding bila dah hujan lebat, dia punya surface run off lah ya. Eh. Surface run off dan juga kalau misalnya kita letak bahan-bahan di tepi tebing, cerun, contohnya pasir ke tanah ke bila hujan sekali dengan tu dimasuk ke dalam Longkang ataupun kita panggil Sungai-sungai uh, yang berhampiran okay. Itu juga dengan bahan-bahan yang mudah uh, Rosak seperti simen akibat daripada kelembapan okay. Itu ialah isu wastage Jadi macam mana nak uh, selesaikan masalah wastage ni Jadi kita kena tengok table ni Table ni dia letak main cost of wastage, weather ke, lepas tu apa dia punya sub cost dan juga dia punya Suggestion kalau kita tengok weather, contohnya kita boleh suggestion dia kita letakkan dalam storage batu dekat construction site kita ada kawasan yang berbumbung, ada yang kawasan store yang kita kena masuk dalam store lepas tu ada orang jaga store, kunci dan sebagainya. Dan kita jangan letak di tepi-tepi tebing, tebing, tebing untuk bahan-bahan yang mudah kita panggil dibawa oleh air dan sebagainya lah. Okey, yang seterusnya cutting. Ha, cutting handling ni kita cuba avoid uh, double triple handling tadi dengan misalnya buat planning. Arahan tu SOP kena jelas. Jadi kalau SOP tu sebut yang tahu dia hanya seorang dua je kalau dia cuti dia tak ada orang lain memanglah. Jadi why don't kita make SOP tu letak dalam bentuk poster ke? dan sebagainya supaya orang tahu bila lori bawa barang nak letak dekat mana. Cara handle, ini pun nak kena belajar cara rigging. Jadi orang yang biasanya naik turunkan barang, dia mesti belajar cara yang betul untuk mengelakkan daripada rosak. Okay. Requisition. Requisition ni kita nak mengelakkan extra order lah, loose order, wrong order. Dia nak kena ada sistem Computerized system Ataupun dalam construction, kadang-kadang dia pakai form Supaya form tu boleh diisi, disemak, di approve Jadi semua benda jadi ada orang yang check Dan sebagainya lah Lepas tu Supervision Jadi kalau misalnya kita tak ada supervision yang ramai Kita boleh gunakan Shimizu Shimizu Corporation ni syarikat Jepun eh. Corporation. Shimizu Corporation dia, dia mengeluarkan satu satu idea dia panggil quality circle. Very famous dia punya quality circle punya idea tu. Maksudnya apa itu quality circle? Contohnya okey, grup pekerja ni beberapa orang katakanlah carpenter, Uh, mungkin carpenter tu ada ramai, 30 orang. Tetapi kita pilih dalam beberapa orang ni untuk train. Train dia punya pekerja tadi. Pekerja tadi, bila dia being train, jadi dia boleh pergi ke tempat kerja dia, dia boleh check kerja dia sendiri dan juga dia boleh check dia punya rakan sekerja punya kerja. Jadi bila supervisor datang, sebab supervisor ni mungkin dia punya area yang dia nak kena pergi tu besar, By the time supervisor nak datang nak, nak approve kerja dia orang, masing-masing dah tahu what to check. Tak payah lagi nak tunggu supervisor so, yang seorang dua saja ada dalam ni. Itu ya contoh quality circle yang dibangunkan oleh Shimizu Corporation. Lepas tu shelter nak kena letakkan lah. nak kena buat lah tempat-tempat berbumbung sebagainya. Lost stolen ni memanglah nak kena ada security guard. Kalau tak cukup security guard, adanya webcam Kena ada sistem Sekarang ni, security ni, mana-mana industri Menggunakan security. Jadi, bisnes masa depan Salah satu dia ialah security so, Semua Dekat rumah pun orang takut nak duduk, mesti ada kind of security dalam kereta pun ya. Orang beli motor pun ada security, basikal pun jadi Everything uh, need security, some kind of security system Inexperienced workers Tak boleh nak buat apa, kita kena buat training Lepas tu kita buat pemilihan Sebab tu kalau kita lihat Apa beza dia antara Malaysia Dengan Singapura Punya in term of construction Sekejap lah dia terputus tadi. Okey. Jadi tadi saya kata isu uh, inexperienced workers ni, kita ada Singapura dan juga Malaysia. Negara Singapura dan Malaysia. Construction industry di Singapura ni, daripada segi kualiti ni lebih tinggi daripada Malaysia. Jadi, dekat mana tak kenanya Malaysia ni? ah ha, Singapura dia hire orang Malaysia. Orang Malaysia ni nak pergi ke Singapura kerja, dia ada dia punya requirement. Dia bukan macam kita. Kita ni terima je yang warga negara mana-mana je asal boleh je masuk ke Malaysia tanpa adanya pengalaman. Itu contoh jalan. Oleh kerana orang Malaysia yang tiap-tiap hari 400 ribu tu masuk ke Singapura, jadi dia actually become skill workers. Nah, sebab itulah dia boleh control quality. Sebab Uh, yang pergi ke sana skill worker berbanding dengan kita. Monitoring and control mesti ada kena ada sistem. Okay. Sistem ataupun cara biasa ialah checklist. Sebab tu dalam construction ada banyak checklist. Nak buat kerja apa? Just name it. Semua benda adanya checklist. Kalau kamu google pun memang ada banyak checklist. Cuma tinggal lagi checklist ni kalau kita buat manual. Memang memenatkan dan sebagainya. Jadi mungkin zaman teknologi ni kita boleh gunakan mobile Mob mobile device sama ada guna macam kita panggil orang yang hantar kita punya paket package paket uh, package untuk online ordering ni kan dia ada equipment dia sekejap je dia boleh uh, tahu equipment apa tu barang mana yang dia hantar dekat mana tracing jadi mungkin uh, mobile device ni boleh digunakan untuk uh, jadikan checklist yang ada dekat situ. Bila kita pergi ke site saja, kita tik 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 tick tick satu benda, dia akan analyse dan dia akan bagi information ke pejabat kita dan sebagainya. Jadi akhir sekali project manager ke dia dia akan aware, dia tahu tanpa dia pergi ke site. Ha, uh, ini kalau memang kalau boleh buat dia punya all kind of thing yang kita boleh jadikan dia dalam bentuk uh, benda yang kita boleh record cara yang mudah ni, dia akan jadi satu benda yang lebih bagus lah. Inferior quality memang nak kena pastikan kita punya produk tadi, kita dapat daripada supplier yang sah. Kalau kita dah kenal supplier tu, supply barang-barang yang dah bertahun, barang yang berkualiti, jadi kita boleh negotiate harga yang lebih bagus di samping kita dapat pastikan kita tak guna produk yang salah. Jadi sebagai conclusion kita dapati material untuk construction ni tinggi seperti mana dengan mesin dan juga kita panggil manpower jadi kita kena manage dia properly. Ada dua isu yang ditimbulkan kat sini ada quality dan juga ada waste. Quality tersebut kita kena jaga dia kerana dia akan memakan sebahagian daripada kita punya kos. Begitu juga dengan wastage. Wastage ni memanglah ada yang kita boleh uh, kita panggil wastage yang dibenarkan, ada yang wastage yang kadang-kadang kesilapan kita. Yang dibenarkan tadi macam saya kata tadi isu design. Design dah macam tu jadi produk dalam pasaran memang saiz dia sekian-sekian, we need to cut we just simply cannot avoid to do that. Sebab nah, sebab itulah di mana-mana negara, mana-mana construction site dalam seluruh dunia, regardless of negara itu maju, ke, mesti akan ada construction waste. Kerana nak memenuhi sebahagian pada requirement. Sebagai contoh, katakanlah kamu bancuh konkrit. Masa kamu buat lab design mix uh, konkrit tu, bila kamu bancuh konkrit, sudah semestinya kamu letak wastage. Wastage berapa persen sepuluh persen, lima belas persen kalau misalnya orang yang confident mungkin dia letak lima persen tapi kalau misalnya orang tak confident kerana masalah uh, nature kerja dia ataupun pekerja-pekerja dia cuai dia letak lima persen, bahaya jadi dia letak lima belas persen jadi kalau semua bancuhan letak lima belas persen, lima belas persen, lima belas persen jadi akhir sekali dia akan ada uh, extra cost kat situ Itulah yang saya kata tadi. Profit dia akan berkurang lah sebab masalah wastage. As simple as that lah. Tetapi ada yang jenis wastage yang uh, kita tak dapat nak uh, tolerate lah sebab isu isu, isu kecuaian manusia. Itu yang kita cuba manage ataupun control seboleh-bolehnya benda tu dapat diminimumkan walaupun kita tak boleh uh, uh, Adakan konsep yang so-called zero waste. Almost impossible. Tapi, sekurang-kurangnya kita minimum waste. Alright. So, itulah dia punya uh, kuliah untuk hari ini. Jadi...